Siti Wangsi ingin berkongsi pandangan sebab bernam mengucapkan tahniah kepada KKM dan frontliners. Dan sering diulang bahawa kita belum menang dalam mengatasi COVID ini. Dan antara isu untuk elak kluster ialah untuk mematuhi SOP. Jadi apakah pandangan pihak kementerian terhadap ketidakpatuhan VIP seperti menteri, sama ada perlu diberi compound yang lebih besar kerana mereka menjadi contoh kepada rakyat yang ramai? Terima kasih, Sri Wangsa. Sila, Timbalan Menteri. Terima kasih, Yang Berhormat. Berkenaan dengan SOP yang dilanggar ini, there is, dengan izin, there is no one above the law. Tidak ada siapa yang boleh mengatur undang-undang ini. Sebab undang-undang yang dibuat ini bukan untuk mendera sesiapa, tetapi undang-undang ini dibuat adalah untuk menyelamatkan negara ini, menyelamatkan nyawa manusia yang khususnya di negara kita ini. Jadi sesiapa saja, kalau kita lihat semasa COVID ini, malah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Agung dan juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri telah melalui fasa HSO, iaitu kuarantin di rumah umpamanya. Dan siapa saja yang melanggari patut dikena. Sekarang ni kita kenakan compound sebanyak 1,000. Jadi kalau berdasarkan kalau kesalahan dilakukan berdasarkan Akta 342 Seksyen 25 ini, maka compound maksimal yang dikenakan adalah 1,000. Tetapi kalau ada kes, contohnya kes-kes yang lebih serius yang telah dijalankan penyiasatan oleh pihak polis, pihak polis umpamanya, maka ini terpulang pada agensi yang seterusnya, contohnya pihak polis dan juga peguam. Kalau kes di melalui Seksyen 24 dihadapkan ke mahkamah, maka mereka akan membuat keputusan yang selayaknya untuk sesuatu kesalahan yang dilakukan. Tidak kira siapa sekalipun. Belum menteri, ada rakyat menteri, kena penjara. Menteri tak kena penjara. Soalan penting. Yang Berhormat, Menteri Pertahanan dah buat kenyataan bahawa selepas April tidak ada lagi compound. Terus ke mahkamah didakwa. Tapi kenapa atas seorang menteri dia di... Ahli Yang Berhormat, ini bukan sesi perbahasan, sesi pertanyaan. Alah, isu dia, Yang Berhormat, isu dia ialah isu penguatkuasaan. Apa yang berlaku kepada Menteri Komuniti juga adalah yang berkaitan dengan penguatkuasaan. Jadi apakah kerajaan rakyat melihat kerajaan seolah-olah mewujudkan penguatkuasaan antara dua darjat, macam P. Ramli dengan S. Kadar Isman, antara dua darjat. Jadi seolah-olahnya kalau rakyat biasa, makcik gelang pink dan juga Haji Saleh dihukum, tapi kalau seorang menteri dilindung hanya dengan 1,000. Sedangkan pelanggaran dia, bagi saya dimaklumkan bahawa hampir lebih daripada 5 ataupun mungkin sampai 10 kali. Kena mengena soalan. Menteri itu bawa pelaburan 82 bilion. Menteri itu pergi Turki nak selamatkan negara. Daripada atuk dulu bergaduh semua tempat. Harga minyak turun. Harga kelapa sawit turun. Baik. Pokoknya soalannya dah jelas. Kira. Bahawa ramai di kalangan menteri-menteri. Menteri itu patut dipuji, bukan dikeji. Menteri itu bawa. Baling, selalu duduk baling. Sila, saya minta menteri soalan tambahan yang kedua ni. Terima kasih kepada pokok sana. Kalau dilihat hari ini, kerajaan terus menjunjung keluhuran undang-undang. Tidak ada pun dua darjat. Kalau kita lihat hari ini, menteri yang disabitkan telah pun membayar compound mengikut kaedah undang-undang yang ada. Jika perlu digubah, contoh Wabi Bacuk bertanyakan tadi, jika yang perlu tidak kita terowong compound, dan kita akan pastikan ia ada pulangan yang boleh membantu mengekang penularan COVID-19. Menteri Pertahanan kata lepas April tidak ada lagi compound. Bagaimana terus pergi ke mahkamah? Jadi, ini dua darjat. Cukuplah pokok sana. Ahli Yang Berhormat, Presiden UMNO bawa motosikal tanpa topi keledah dan kembara UMNO. Sekiranya ia berlaku seperti itu di atas jalan raya, bagaimanakah? Sekiranya kes terowong kita buka balik, itu lebih baik kita bincang. Kes terowong, kes bangun kita buka balik. Ahli Yang Berhormat, saya minta menteri untuk menggulung dan menjawab. Untuk menjawab pertanyaan. Ya, ini bukan perbahasan, ini menjawab soalan lisan. Jadinya saya tak jelas soalan daripada Beruas. Kiranya soalan tambahan. Beruas tanya pasal terowong, Yang Berhormat. Pasal kes terowong. Jadi saya tak perlu menjawab soalan Beruas. Senang sahaja.
Pokok Sena saja. Pokok Sena saya dah jawab, kita akan tetap meluruhkan keundangan negara, perundangan negara, dan bila ada kesilapan yang telah dijawab oleh Menteri Pertahanan dan perlu ditanya kepada Menteri Pertahanan jawab silap? Tak, jika saya tak nampak pun. Takkan Menteri Pertahanan jawab satu kesilapan sedangkan dia menyatakan bahawa Menteri Pertahanan tak silap. Baik. Ahli Berhormat, sekarang tamatlah 1 jam 30 minit soalan-soalan bagi jawab lisan.